sumbangan back to school. Thank you YBQ untuk sumbangan bantuan ini. Thank you YBQ kerana memberi sumbangan voucher sekolah kepada anak kami semua. Terima kasih banyak-banyak dari kami semua. Terima kasih YB atas sumbangan voucher bantuan sekolah. Kami harap di masa-masa akan datang YB akan mengadakan program sebegini lagi untuk membantu kami yang kurang berkemampuan. Terima kasih YB Tio kerana membantu beri sumbangan ini. Pertama kalinya saya nak ucapkan terima kasih pada YB Tio Ning Chin sebab saya dapat voucher ni. Saya banyak-banyak terima kasih pada YB.